Dengan bilangan warga kerja yang sangat terbatas, Tan Sri, hanya 7,000 orang sahaja, adalah satu kekangan bagi warga kerja JKM untuk menyampaikan perkhidmatan yang berkualiti kepada mereka yang memerlukan. Justeru saya telah mencadangkan kepada Jabatan Perkhidmatan Awam agar JKM distrukturkan semula supaya JKM lebih tersusun dan dapat memberikan penyampaian perkhidmatan yang lebih luas. Saya juga berharap agar pertimbangan sewajarnya diberikan ke atas cadangan ini yang melibatkan pertambahan penjawatan fasa pertama sebanyak 2,525 orang.